بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين اما بعد muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 6 hari bulan Januari 2022 23 a uh, kerana ustaz Reza dapat menyambung kembali program kita yang dianjurkan oleh Global Ihsan Maka kita mengucapkan terima kasih kepada semua uh, Presiden yang dipertua dan ahli-ahli yang terkuasa global yang sentiasa prihatin dengan majlis ilmu, prihatin juga dengan masalah rakyat di dalam negara dan juga di luar negara. Jadi apa yang anda dapat faham, sahabat-sahabat kita ini telah pun selesai daripada suatu misi besar iaitulah uh, majlis penyerahan hospital Ma'rib hospital tambahan Ma'rib di Yaman yang kita war-warkan pungutan uh, infak dan dermanya pada tahun lepas kan ha? tahun lepas Ramadan yang lalu dan sekarang sudah pun siap bangunan itu kita kata ini adalah jasa besar global Ehsan dan juga tuan-tuan dan puan-puan ahli dermawan yang cintakan harta. Nah, pelik sikit bunyi itu tak. Ahli, dermawat, ahli dermawan yang cintakan harta. Orang lain kalau cinta harta, dia simpan. Dia simpan di dalam rumah dia, simpan dalam akaun dia. Tapi maksud sebenarnya, orang yang mencintai hartanya, sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW, orang cinta kepada harta, iaitulah orang yang menggunakannya pada jalan yang diredai oleh Allah Azza SWT, dan orang yang menginfakkannya pada jalan fisabilillah. Jadi tuan-tuan yang telah mencintai harta, ia menyebabkan harta itu menjadi milik kita insya-Allah dengan kita menjaga SOP-nya. Apa di SOP jaga harta ini? Iaitu ikhlaskan niat kita kepada Allah Azza wajalla semata-mata bukan kerana nak, nak nak apa ni, nak tunjuk dengan orang, bukan kerana kita nak orang kelat nak nyoh pada orang tidak. Nah, itu itu SOP besar. Dia panggil at-tijaratu ma Allah, perniagaan kita dengan Allah iaitu apabila kita ikhlaskan dalam semua gerak, -gerak kerja kita kerana Allah Azza wa Jalla. Jadi insya-Allah maklumat yang detail tentang tentang hospital Ma'arif ini saya akan tangguhkan sehingga di akhir majlis nanti insya-Allah Ustaz Reza akan uh, cerita kepada kita peristiwa yang tersebut biiznillahi azza wa jalla. Kita akan sambung balik pengajian kita yang tertangguh, pelajaran kita yang tertangguh dalam tafsir surah Ali Imran. Tafsir surah Ali Imran yang kita petik daripada kitab kitab Aisarut Tafasir, Aisarut Tafasir. Gambarnya ada di belakang saya tu ataupun tuan-tuan tengok di sini kalau nampak Ha, kalau tak nampak payahlah alamaian <laughs> nak tunjuk kan ha jadi aisyarut tafsir jadi para jemaah sekalian kita akan sambung siri yang ke-19 ini bermula daripada ayat 75 75 hingga 77 kalau sempat kita akan lajak ke 78 uh, insyaallah maka tajuk perbincangan kita iaitu tentang keburukan buruknya perangai ahlul kitab yang tidak berintegriti ataupun tidak ada amanah di kalangan sebahagian mereka dan ada yang Allah Taala puji sebahagian yang lain. Ini sifat al-Quran, dia tak kutuk semua tapi dia kutuk yang rusak. Yang baik kita kena puji. Kita tak boleh keji semua orang dalam semua perkara, total, tidak. Ada orang yang rusak di satu tempat, mungkin dia baik di tempat lain. Jadi ada sebahagian ahli kita ni baik Uh, berintegriti dan amanah dan ada di kalangan mereka yang tidak baik. Yang tidak baik itulah yang kita yang kita tak nak, yang baik itu bolehlah kita puji mereka di atas kebaikan ataupun sifat terpuji yang mereka ada. Jadi untuk tidak melengahkan masa para jemaah sekalian, kita mula dengan uh, ayat 8 uh, 75. Uh, saya akan anak-anak kebaca -anak satu ayat satu ayat sajalah supaya masa kita ringkas dan uh, ruang untuk kita bincang lebih banyak insyaallah. Baik pada jemaah sekalian, dalam kitab yang ada ditanya saya, terjemahan Aisarut Tafsir terbitan sunnah ini muka surat 121. Jilid yang kedua. Bagi jemaah yang ada mana-mana tafsir yang lain tak payah cakap panjang, kita cari je Surah Ali Imran, Surah Ali Imran Uh, ayat yang ke-75. Uh, mana-mana versi naskah Quran pun sama je. Ayat tak akan lari. Uh, yang berbezanya muka surat, yang berbezanya cara olahan ahli-ahli uh, tafsir itu. Ada tafsir yang fokus kepada Lurah, ada tafsir yang fokus kepada sejarah, ada tafsir yang fokus kepada fiqah, dia panggil ah ayatul ahkam. Dan ada ulama yang campur semua, um, dia ambil sikit-sikit supaya dapat kita memahami maksud ayat yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita itu. Jadi kita kata alhamdulillah. Baik, ayat yang pertama ayat 75, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilaik. ومنهم من ان تامنه بدينار لا يؤده اليك الا ما دمت عليه قائما. ذلك بانهم قالوا ليس علينا في الاميين سبيل. ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون itu ayat kita jelas Allah Taala peringatkan kepada kita tentang uh, ahlul kitab tengok terjemahan dia apa maksud ayat yang kita baca ini supaya kita dapat memahaminya dengan baik insya-Allah wa min ahlil kitab Tengok Allah Ta'ala guna wa min ahlil kitab. Artinya, dan di antara ahli kitab. Bukan semua. Nah Ini dia panggil ayat insaf. Allah Ta'ala ajar kepada kita bersifat adil kan, dalam membuat penilaian dan huraian. Wa min ahlil kitab. Sebahagian antara ahli kitab. Yang Yahudi dengan Nasara ala ahli kitab ni. Ada orang yang jika kamu, man in ta'manhu bi qintarin man in ta'manhu sekiranya kamu mempercayakan kepadanya harta yang banyak ha dikembalikannya kepada kamu ha. ada orang yang yu'addi ilaik maknanya kita simpan barang kita bagi hutang dia akan bayar wa minhum man in ta'manhu bi dinin la bi dinarin la yu'addi ilaik illa madum dum ta'alihi Dan di antara mereka ada orang yang jika kamu mempercayakan kepadanya satu dinar. Oh, tadi kintar. Kintar ni pikul. Emas. Dia hantar balik. Ia ni satu dinar je. Ha. Tidak dikembalikannya kepada kamu. Allahu akar. Ini yang buruk perangai ni. Tak hantar balik. Illa madum ta'alaihi qa'imah. Kecuali jika kamu selalu menagihnya. Allah, kita tuan hutang tapi menjadi penagih hutang. Masya Allah. Hai, inilah inilah fenomena yang berlaku dalam masyarakat kita. Tak usah duk kira Yahudi tak Yahudi lah. Masyarakat Melayu pun sama juga. Waktu nak berhutang, Masya Allah. Lembek gigi dari lidah, kata orang. Lembuk gigi dari lidah. Bila dah berhutang, nombor telefon kita nyablok. belok. Lagi tak nak tak nak call dia. Dah. Subhanallah. Ini dia panggil uh, kerusakan teruk yang berlaku kepada ahlul kitab. Ini bahaya kita. Zalika bi annahum qalu علينا alayna fil سبيل. sabil. Nah, ini apa sebab mereka berperangai sedemikian? Apa sebab mereka berperangai sedemikian? Uh, yang demikian itu lantaran mereka mengatakan tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang ummi. Mana puak-puak Arab hak tak erti apa ni, tak pandai menulis ni, jahiliah ni, tak ada apa-apalah kita halal je harta mereka. Ha, ini bahaya ni. Dia menghalalkan harta orang sewenang-wenangnya. Allahu Akbar. Ini cukup bahaya. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Mereka berkata dusta terhadap Allah padahal mereka mengetahui benda itu salah. Benda itu tak betul. Baik para jemaah sekalian, kita ambil satu persatu uh, syarhu al-kalimat syarah kepada kalimat yang kita baca ini dia panggil mufradatul kalimat supaya kita tak pergi jauh setiap setiap kalimat tu kita hurai satu persatu supaya para pelajar dekat dengan usul uh, bahasa dengan memahami makna kalimat ya. tengok dalam penjelasan kata inta manhu jika kamu memberikan kepercayaan atau amanah kepada mereka mana kita beri kepercayaan apa sajalah Ataupun kita simpan barang-barang dekat dia. Ataupun apa saja yang kita cakap. Ada yang baik hantar balik. Kintorin. Apa mana kintor? Uh, ukuran berat timbangan yang sudah popular di kalangan orang Arab. Uh, ha, kintor ni makna satu ukuran yang masyur di zaman dia. Tetapi yang dimaksudkan di sini adalah emas yang banyak sekali. Maknanya banyaklah berpikul kita kata Sepikul emas. Ha. Oh. Buktinya setelah kata ini disebut kata dinar mata uang. Maknanya Allah nak bandingkan kalau kamu bagi sepikul emas dia hantar balik. Tapi ada orang yang satu dinar pun tak nak hantar balik. Illa madum ta'alaihi qa'ima kecuali jika kamu terus mengikutinya dan menagihnya, mencarinya, memburunya siang dan malam. Subhanallah. jadi kata di ahli tafsir, tengok nota di bawah, istadalla Abu Hanifah. Abu Hanifah buat dalil dengan ayat ini bolehnya menagih terus-menerus kepada si penghutang. Ha, jadi mulazamatul gharib. Mana kita kejar dia, kita cari dia, kita attack dia, boleh. Itu untuk pandangan Abu Hanifah. Tetapi pendapat ini tidak disukai oleh majoriti ulama lain dan sebahagian ulama juga berdalih dengan ayat ini membolehkan memenjarakan penghutang. Jadi orang ni hutang tak nak bayar boleh kita panggil habsul madin memenjarakan dia orang berdasarkan ayat ini. Jadi pihak kerajaanlah kena penjarakan dia supaya dia tidak bebas, dia tidak lari, biar dia bayar harta kita dengan cara yang walaupun dipaksa dia kena bayar. Allahu Akbar. Ha, itu ayat yang pertama. Uh, kemudian sabil. Fil ummiyina sabil. Al ummiyin itu orang Arab yang musyrik. Jadi orang Yahudi menganggap oleh kerana orang Arab ni musyrik kapir ni tak ada standard. Jadi boleh je kita suen-wen dan kita ambil harta orang. Jangan main. Sabil maksudnya kaum Yahudi mengatakan Allah tidak akan menghukum kami. Jika kami memakan harta-harta mereka, sebab mereka itu orang-orang yang menyengutukan Allah. orang yang sekutu ha, dengan Allah, jadi orang syirik, jadi harta dia boleh kita ambil. Baik, itu ayat yang pertama. Betul ke pandangan ini? Ada ke dalam Islam? Dalam Islam ini dia bagi tiga kapir. Nah, Tuan-tuan kena ingatlah dalam dalam huraian nanti kita akan bincang insya Allah. Sebab kafir itu ada tiga kategori. Satu dia panggil kafir uh, zimmi. Macam ahlul kitab dalam negara Islam. Tak boleh kata. Kita tak boleh kata. Apa kata dia? Kafir mustaman. Kafir yang minta keamanan dengan negara Islam. Dia panggil lujuk siasi. Uh, ataupun kafir... Uh, Mu'ahad yang buat perjanjian damai dengan Islam. Itu tak boleh kacau kata dia. Cuma satu jenis kafir yang boleh kita kacau, iaitu dipanggil kafir harbi. Kafir harbi ni kafir yang berperang dengan kita. Dia berperang dengan orang Islam. Dia nak nak lawan Islam, maka orang itu dibolehkan kita ambil harta dia. Dia boleh dibunuh. Apa lagi harta dia. Jadi itu dia panggil kategori kafir. Jadi kita kena kena. Setiap kategori tak boleh suanuannya kita mai hak uh, kafir boleh ambil lagi. Jangan. Baik. Itu ayat yang pertama dan maksud dia kita berpindah kepada ayat yang ke 76 Bala man awfa biahdihi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin Bukan demikian bukan lagu tu dia bahasa sedap sedang dia bukan lagu tu bukan demikian Sebenarnya siapa yang menepati janji yang dibuatnya, dia berjanji dengan orang, janji damai, janji kesatuan, janji apa saja perjanjian dia tak batalkan. Itu orang yang baik. Wattaqa dan bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla fa inna Allah yuhibbul muttaqin maka sungguh Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Jadi ayat ini Allah celah ketika Tuhan menyebut uh, tentang perangai ahlul kitab Allah ajar kepada kita bersikap insaf dan adil dalam menilai mu jangan angkat borong kata ahlul kitab semuanya jahat kita kata tidak sebab ada di kalangan mereka yang baik macam orang-orang yang bukan Islam zaman kita gini lah ada yang baik-baik je ada tokoh-tokoh yang yang berintegriti amanah kalau kita order barang, dia hantar betul barang, timbangannya, bilangannya, uh, hantar bil pun tak pernah kelentung. Ada. Uh, tapi ada yang macam-macam yang cerita lah. Uh, Allahu Akbar. Uh, orang beli barang melalui internet ni contohnya. Dia beli khemah. Mari-mari beli harga mahal, ha, harga khemah untuk pergi piknik. Tiba-tiba datang khemah yang besar-besar besar ni. Ayam sekom nak masuk pun tak lepas. lagi kita nak masuk. Jadi macam-macam lah dia punya apa ni kerenah-kerenah yang jahat itu. Maka Allah berhenti sekejap. Allah nyatakan orang yang bertakwa, mereka mendapat kedudukan yang baik, disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Kita tengok perkata dia, penjelasan kata. Bala. ah ha, ma makna bala. Bala. Bala, bukan bala tu, bukan bala. Itu al-bala'u al bala yani bala ba lam ya pelajar-pelajar yang minat bahasa Arab tu kena perhatilah bala di sini bukan makna bala dengan makna dengan makna uh, ya ha itu ataupun benar maksudnya masalah ini tidaklah seperti yang dikatakan kaum Yahudi bahawa tidak mengapa dan tidak berdosa jika mereka memakan harta orang-orang Arab ia menyengutukan Allah azza wajalla. Jadi Allah kata bukan lagu tu. Bukan seperti yang kamu sangka itu tidak. Hmm. Tidak. Jadi pasti mereka menanggung dosa dan akan ada tuntutan hukumannya di akhirat. Ha akan ada hukumannya di akhirat. Ada cerita menarik ni. Qala rajulun libni Abbas. Orang pergi tanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Uh, dia kata, kami biasa mengambil dengan sengaja harta milik ahli zimah. Ahli zimah ni maknanya orang yang kapi yang duduk dalam negara Islam. Jadi jumpa harta dia kita ambil. Seperti ayam dan kambing dia. Kami katakan bahawa hal ini, hal itu tidak ada apa-apa. Tak berdosa. Jadi kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu kepadanya, ha, perbuatan kamu ini seperti ucapan ahlul kitab, tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang ummi, orang Arab yang musyrik. Itu kata-kata mu ni sama dengan pandangan buat tu ni. Sebenarnya jika ahli zimah itu telah membayar jizyah, biasanya orang kafir duduk dalam negara Islam dia kena bayar jizyah. Dalam jizyah ni bahasa Melayu kata cukai kepala. Macam kita hari ni semua cukai belaka, tak kira tak kira Melayu, tak kira Cina, tak kira Islam, tak kira kafir. Cuma dalam negara Islam yang betul orang yang kena cukai ini siapa? Orang ahli zimah. Jadi Ibn Abbas kata kalau dia dah bayar jizyah, maka tidak halal lagi bagi kalian mengambil harta mereka, kecuali kalau dia beri. Dia beri dengan kerelaan hati, dia beri. Baru kita boleh ambil. Ini untuk untuk maklumatlah sebahagian daripada silap faham sebahagian orang ini, terjadi macam ni. Ha, ada orang yang salah faham. Saya tak nak sebutlah kumpulan mana tidak baik kan dia kata barang-barang yang yang orang bukan Islam duk jual tu ikan sardin ke ikan kering ke apa-apa yang kita maggi ke boleh ambil sebab dia bukan Islam kita mengatakan itu salah satu itu satu fatwa yang cukup silap salah faham yang cukup berat cuma zaman tu tak ada lah apa ni internet yang menyebabkan orang boleh tularkan fatwa salah ni kalau zaman kita ni saya rasa teruk netizen akan kecam Pak Lebai yang salah faham tentang fatwa ini. Jadi ya, alhamdulillah perkara sebegitu tidak lagi berlaku. Dan para asatizah pun uh, diberi kepahaman tentang hak-hak non-Muslim di dalam negara demokrasi seperti Malaysia ini uh, tidak boleh sewenang-wenangnya kita ambil harta mereka kerana mereka hak dia panggil hak keluarga negaraan itu sudah ada. Jadi hati-hati kita bercakap nah, kita nak tuduh orang kafir itu kafir harbi tapi harbi itu pun tak boleh sewenang-wenangnya harbi ni kalau dia menentang Islam baru jadi harbi tapi kalau setakat duduk kacau-kacau situ itu dia panggil kita kata kafir yang keras kepala lah itu pun kita kena fikirlah untuk memberi sokongan kepada golongan seperti itu. Jadi hati-hati kita. Dalam ayat lepas kita dah bincangkan tentang larangan berwalak kepada orang kafir. Nah. Baik, ayat ini Allah Ta'ala sebut بَلَا مَنْ أَوْفَى بِأَهْدِي وَاتَّقَى فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ ثم نعود إلى الآية الثالثة إِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِأَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَا خَلَاقَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ wala ya'unzuru ilaihim yawmal qiyamah ولا yuzakkihim wa lahum 'adabun 'aliim Allahu akbar Kita baca ayat ni kita rasa gerun tuan-tuan rasa takut sebab dahsyatnya janji Allah Taala kepada orang-orang yang membatalkan perjanjian dengan Allah Sesungguhnya orang-orang yang menukar janjinya dengan Allah Janji nak beriman, tak beriman. Janji nak jadi baik, tak jadi baik. Janji nak ikut Nabi, tak ikut. Janji nak damai dengan orang Islam, tak damai. Jadi ini semua ni penipu-penipu yang ada ini. Apa yang akan jadi kepada mereka? Ya, tengok. Apa yang akan jadi kepada mereka? Ya, dan sumpah-sumpah mereka. Dia bersumpah nak menghalalkan perbuatan buruk mereka dengan apa? dengan sumpah-sumpah palsu yang cukup merbahaya. Sumpah palsu. Dia main-main dengan sumpah. Dia panggil sesumpah. Pupuk Alkitab dia bersumpah. Pupuk Munafikin bersumpah. Orang mukmin bersumpah tapi dengan SOP yang ketat. Sebab kita tahu sumpah itu dengan nama Allah. Jangan kita menjual jual, -jual harga nama Allah Ta'ala dengan harga yang murah. Itu cukup cukup merbahaya kepada kita. Maka dengan ini, mereka yang menukar janjinya dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Jadi nak nak larihkan jualan contohnya. Kita bersumpah dengan nama Allah. Sedangkan kalau awak nak jual, tunjuk barang itu baik. Orang akan beli je. Tak payah duduk sumpah-sumpah. Yang duduk sumpah tu buat apa? Nah, ini masalah kita. Hmm. Mereka itu tidak mendapat bahagian pahala di akhirat. Allahu Akbar. Satu. Tuan-tuan tanda. Yang pertama dia dia akan kehilangan pahala di akhirat. La khalaqa lahum fil akhirah. Tak ada pahala di akhirat. Satu. Wa yukallimuhullahu Dan Allah Taala tidak akan berkata-kata. Kata-kata yang menunjukkan keredaannya pada hari kiamat. Dua. Wa yanzuru ilaihim dan Allah Taala tidak melihat pada mereka dengan pandangan rahmat. Allah Taala tengok semua benda tapi nak tengok rahmat kepada hamba ni tidak tiga wala yuzakkihum dan Allah tidak mensucikan mereka daripada dosa-dosa mereka empat walahum azabun alim bagi mereka azab yang sangat pedih yang sangat menakutkan kita yang cukup dahsyat para jemaah sekalian jadi ayat ini kita pergi kepada perkata ataupun uh, uh, kalimah dia penjelasan kata la khalaqalahum ai la hazalahum wa la nasib tidak ada bahagian untuk mereka dalam kebaikan di akhirat dan kenikmatan syurga tidak akan ada lagi nauzubillah wa la ai la Allah taala tidak akan memutihkan mana tidak akan membersihkan dosa-dosa mereka dan tidak akan mengampuninya. Ha, jadi orang yang jual nama Allah Taala yang murah-murah ni tidak akan mendapat uh, apa ni tidak dibersihkan oleh Allah Taala la yutahiru min sunubihim wala yukaffiruha anhum. Allah Taala tak bersihkan mereka daripada dosa-dosa mereka dan Allah Subhanahu Taala tidak hapuskan kesalahan daripada mereka. Jadi ayat ini cukup dahsyat bagi orang yang buat perangai yang pelik di kalangan ahli kitab yang kita sangat tangak takut kepada perkara ini para jemaah sekalian. Baiklah. Kita pergi kepada makna al-ayat. Maksud ayat yang kita bincang ini. Rangkaian ayat-ayat mulia ini masih untuk menyingkap abir keburukan perangai, kejahatan tingkah laku dan apa ni buruknya ahlul kitab dan menjelaskan tentang jiwa mereka yang sakit dan sifat mereka yang sangat tercela Allahu akbar jadi para jemaah sekalian kita nampaklah apa yang tercela yang ada sifat yang dalam ayat tak, ajuk, apa ni dalam ayat yang kita baca ini iaitu membatalkan perjanjian batal perjanjian dengan Allah azza wajalla ataupun sumpah palsu seolah-olah mereka menjual nama Allah dengan sumpah-sumpah palsu itu dengan harga yang sangat murah semata-mata kerana nak melariskan jualan nak lepaskan daripada hukuman ataupun nak apa ni nak menunjukkan mereka itu bersih dan macam-macam yang berlaku kepada puak-puak ahli kitab ini. Ha. Baik. Pada ayat 75, ayat 75 Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut kepada kita wa min ahlil kitab ada di antara ahli kitab. Allah Taala memberitahu bahawa di kalangan kaum Yahudi, Ahli kitab terdapat orang-orang yang jika kamu serah amanah berupa harta yang banyak sekalipun dia akan mengembalikannya kepada kamu secara sempurna ulama tafsir bawa kepada kita ketika menafsirkan ayat ini kisah seribu dinar. Tuan-tuan ingat tak cerita seribu dinar ni? Ke duk, duk, gantung di dinding je dia punya ayat seribu dinar. Oh. Masyur lah Dalam rumah orang Islam ni dua ayat ni ada. Ayat sekurusi nak halau hantu. Ayat seribu dinar nak tarik rezeki. Jadi ayat seribu dina ni, tak ada cerita ayat seribu dina macam tu. Cerita seribu dina ni ada, sahih. Dikeluar oleh Imam Bukhari dan juga dalam uh, imam-imam hadis yang lain. Mana hadis tu sahih. Nak dengar cerita? Kalau tak apalah, kita tengok. Kita rengkaskan. Nak buat masa nak habis, kita rengkaskan. Kata di Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia cerita kana Nabi menceritakan an zakara rajulan min bani Israel ada di kalangan seorang laki-laki di kalangan Bani Israel. Yahudi lah tu, alul kitab. Dia ni nak pergi berniaga, dia pun minta dengan sahabat dia nak berhutang seribu dinar. Mari aku butang seribu dinar buat modal, aku nak pergi berniaga. Jadi sahabat dia kata, Iktini bisyuhadab, buat mari saksi. Dia kata, Kafa billahi shahida. Cukup Allah jadi saksi. Aku ni orang yang integriti, amanah yang aku akan bayar hutang. Oh. Jadi kawan dia nak bagi hutang tu, "Iktini bil kafil." Buat mari penjamin. Dia kata, "Kafa billahi kafila." Allah Taala yang penjamin. Hai. Jadi sahabat dia kata macam ni, Sodakta Mu ni benarlah. Semua benda cakap Allah Allah belakang ni aku percaya. Dia pun bagi 1000 dinar. Dan dia janji balik bayar pada tarikh sekian-sekian. Dia pergi, pergi mengembara naik lautan sampailah kepada saat dia nak balik dia tahu tarikh dia nak balik dia tahu ah oh, dia pergi duduk tepi laut duk tunggu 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 tak ada pelayaran yang nak bawa dia balik pada tarikh yang sepatutnya dia sampai negeri untuk bayar ah ha, sudahlah tak ada ah malam dia fa akhadha khashabatan Tiba-tiba duduk tepi laut duduk tunggu kapal tu dia tengok ada batang kayu. Khashabah, khashabah ni kayu. Dia apa ambil kayu? Kayu tadi dia ambil. Dia korek. Dia apa ambil sibudina tadi? Bungkus, letak dalam tu, tulis surat kepada fulan bin fulan, inilah hutan yang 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 aku janji dulu, Kafa syahida, kafabilaillahi apa ni kafilah. Tapi aku nak balik tau boleh. Tak ada kapal yang berlayar. Jadi aku serahkanlah. Uh, Antalah kayu ni. Dengan izin Allah Ta'ala sampai kepada kamu. Tak ada. Dia pun bismillah. Tawakal Allah. Campur kayu tu dalam laut. Ha, sudah. Habis. Dia balik. Dia menunggu tarikh bila lah ada kapal nak balik ke negeri dia ni. Jadi pada hari yang dijanjikan uh, untuk bayar hutang tu. Si tua hutang pun ingat. Ingat dia pergi tepi laut tunggu kok-kok sampai kapal ni nak tunggu hutang dia ni. Nak ambil balik duit dia ni. Tak. Mungkin dia janji mudarabah ke. Janji ada pulangan perniagaan ke macam mana. Wallah yang penting seribu dina. Dia pun tengok tiba-tiba batang kayu. Becuk mari dari laut. Syeng, berhenti depan dia. Ah. Dia pun ambil. Piko balik. Ambil, eh. ambil batang kayu ni. Buat kayu api. Balik-balik belah kayu, tong belah. Puk, ada bungkusan. Ajaib. Buka bungkusan ada surat kepada dia. Lah. Dia kata ini hutang aku seribu dinar yang aku janji nak bayar hari ni tapi kapal tak ada, aku hantar dengan dengan apa ni? Dengan kayu ni. Dia pun ambil, alhamdulillah. Jadi tak lama kawan yang berhutang tadi pun uh, dapatlah kapal yang nak nak belayar nak pergi ke kampung dia nak balik ke negeri dia dia pun naik bila sampai di kampung dia awal-awal dia pergi dia bawa seribu dina pergi cari kawan tu dia kata oh kau dah sampai oh aku dah baru dapat kapal lah minta maaf banyak-banyak gini-gini ni duit seribu dina eh kenapa kau kan dah bayar dengan dengan kayu tu kau hantar balik dengan sengebatan kayu tu dah ada dalam tu aku dah terima Engkau timur duit. Allah, Masya Allah. Dia kata, Fansarif bi'al bidina rasidan. Dia kata, aku tak nak timur lagi. Aku dah timur. Dah 1000 dinar. Duit aku tu dah timur. Melalui kayu yang kau hantar. Sekarang ni kau boleh balik. Allahu Akbar. Ini ini di antara, dicontohi oleh ulama tafsir, ketika menafsirkan contoh Ahlul Kitab, Al-Bani Israel, yang baik. jadi dia masih ada lagi orang yang baik-baik yang boleh yang boleh menerima apa ni amanah dan menghantarnya. Sebab itulah kata kata pada ulama man yasduq ma Allah siapa so, dia benar ikhlas niat dia dengan Allah Taala Allah akan bantu. Tengok sahabat si Budina ni macam mana. Dia hantar balik dengan kayu-kayu tu boleh sampai. Allah Taala buka pula hati si, si, tuan hutang tu nak ditunggu di tepi laut kita kata subhanallah. Dia tengok kayu dia angkat kayu pikuk, bari nak kayu api. Yang pentingnya pandailah Allah Taala mengatur bagaimana nak menyampaikan amanah orang itu dengan sebab kamu betul-betul berniat benar ma Allahi Azza wa Jalla. Tapi kalau niat nak kelentong boleh paedahlah. Baik, mari kita balik pada kepada tafsir kita nanti tak habis pula kan. Hmm. Jadi ada dan ada pula Ha, tapi ada pula di antara mereka yang jika kamu serahi amanah berupa satu dinar atau lebih sedikit lagi dia akan khianat dan mengingkarinya sehingga ia tidak mengembalikan amanah itu kepadamu kecuali jika kamu menuntutnya terus-menerus secara hukum maka Allah taala beritahu kepada rasulnya dengan ayat ini Nabi kata Allah taala kata wa min ahlil kitab man intamahu bi qin ada di kalangan ahli kitab. Kalau kamu bagi sepiku pun dia hantar balik. Dan ada di kalangan ahli kitab. Ha. Kalau kamu bagi satu dinar pun dia tak hantar balik. ha lah. Kecuali dengan kamu menagih-nagih. Aris alasan dari perilaku yang buruk tersebut. Kerana mereka mengatakan. Punca kerusakan dia ni. Kerana apa? Punca rusak dia ni. Kerana mereka mengatakan. Tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang ummi, orang-orang mursyid. Maksudnya, mereka menganggap tidak berdosa memakan harta orang-orang Arab kerana mereka itu orang musyrik, orang kafir. Dia ni ahli kitab, beriman kepada Allah walaupun dia menyeleweng. Maksudnya, apa ni? Akan tetapi Allah Ta'ala membantah anggapan mereka yang salah sebut dengan firmannya mereka itu Ha? mereka berdosa wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun mereka berdusta kepada Allah padahal mereka mengetahui ya ini bohonglah buat undang-undang sendiri buat hukum sendiri kamu ditempelkan atau ditampal kepada Allah Azza wa Jalla kita mengatakan ini satu perbuatan buruk yang tidak sepatutnya yang ni anggapan seperti itu adalah kebohongan mereka terhadap nama Allah tetapi memang mereka berbohong demi untuk membenarkan pembohongan dan pengkhianatan mereka. Jadi macam-macamlah orang-orang yang bohong. Nak suruh nampak halal, dia gunalah hujah-hujah ayat Quran ke hujah ulama tu ulama ni khilaf-khil sana khilaf sini atas alasan untuk menghalalkan dia punya tindakan. Jadi kita jangan buat macam tu. Duk cari benda-benda yang khilaf-khilaf untuk nak menghalalkan tindakan kita yang salah. Tidak. Baik, tamatlah kita ayat 75 kita pergi kepada ayat 76 ayat 76 pada ayat 76 Allah Subhanahu Wa Taala membantah bahawa masalahnya tidaklah seperti anggapan salah kaum Yahudi itu tetapi mereka mendapatkan dosa dan balasan azab ata perbuatan yang mereka lakukan itu sebaliknya yang tidak mendapat dosa dan hukuman seksa adalah orang-orang yang memenuhi janjinya jadi puak kafir gunalah alasan apa saja berselindung di sebalik nama-nama agama di sebalik nama-nama ini tetapi perbuatan mereka tetap salah tetap salah tapi yang selamat daripada azabnya siapa ha? Uh, yang tidak mendapat dosa dan hukuman seksa adalah orang yang memenuhi janjinya, menunaikan janjinya kepada Allah Azza wa Jalla, lalu ia beriman kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam beserta wahyu yang dibawanya dari Tuhannya. Dan ia juga menjaga diri dari kemusyrikan, kemusyrikan dan maksiat. Orang yang demikianlah yang dicintai oleh Allah dan tidak akan diazabnya kerana Allah Azza wa Jalla mencintai hamba-hambanya yang bertakwa. Orang yang bertakwa dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Baik, maknanya celah ayat itu Allah Taala berhenti apa ni tadi kita sebut mana di antara sifat-sifat buruk Allah Taala buat mari orang yang selamat. Siapa dia? Orang yang benar janjinya dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi di kalangan ahlul kitab yang benar janji dengan Allah siapa? sebagai ikon dia contoh dia nya iaitu lah Sayyidina Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam eh, orang Yahudi, ulama Yahudi, pendeta Yahudi yang masuk Islam. Jadi orang dia orang benar dengan Allah. Dia tak tipu, dia tak kelentong, dia tak selewengkan fakta yang ada dalam kitab Taurat yang ada di tangan dia. Ha ni benar. Baik ayat 77 Allah SWT memberi ancaman berupa hukuman azab yang amat pedih bagi mereka yang berjanji tetapi mengkhianatinya dan mereka berdusta demi untuk kepentingan uh, kepentingan diri dan kenikmatannya yang sementara. Ha, jadi kita tengok orang-orang yang berdusta, berbohong, buat janji palsu, sumpah palsu, kelentong sana, kelentong sini, kalau mereka dapat kedudukan pun, mereka tidak akan aman. Sebab perbuatan bohong itu adalah perbuatan yang salah di sisi Allah Azza wa Jalla. Maka Allah Ta'ala sebut dalam Quran, sesungguhnya orang-orang yang menukarkan innal ladhina yashtaruna bi'ahdillah yang menukar janjinya dengan Allah. Dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Oh, apa dia sumpah harga yang sedikit ni? Tengok dalam hadis di bawah, dia kata, sumpah dengan harga yang sedikit. Nak benda hadis yang diruayak oleh uh, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu uh, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man halafa ala yaminin fiha huwa fiha fajirun liqta'a haqq umri'in muslimin laqiya wa huwa alaihi ghadban Sesiapa yang bersumpah dengan suatu sumpah yang dia tahu dirinya berbuat dosa dengan sumpah itu dia tahu dia bohong tapi nak bersumpah juga untuk menyelamatkan diri Agar dapat mengambil hak orang muslim yang lain. Maka dia akan bertemu dengan Allah. Sementara Allah Ta'ala amat murka kepadanya. Uh, hadis ini. Rawahu ahlus sunan. Maksudnya diruai oleh Imam Bukhari dan muslim dan lain-lain. Baik. Uh, tengok atas lagi. Ada lagi hadis lain. Mereka itu tidak mendapat bahagian sedikit pun dari kenikmatan di negeri akhirat. Allah pun tidak akan berbicara sebagai bentuk penghormatan dengan mereka. Allah tidak akan menyucikan mereka dari dosa-dosa. Dan mereka akan mendapatkan siksaan yang sangat menyakitkan di neraka. Azab yang abadi selama-lamanya. itu tak boleh buat apa dah. Itu, itu dia panggil ayat yang cukup dasar. Baiklah para pelajar sekalian, kita ambil min hidayatil ayat. Di antara pengajaran yang dapat diambil daripada ayat 7577 ini yang pertama wajib Allah yughtar bil yahud wajib kita umat Islam ni mesti jangan terpedaya dan percaya kepada orang-orang Yahudi begitu saja sebab mereka sudah dikenali sebagai pengkhianat tengok zaman kita ni di Palestin perjanjian demi perjanjian tanda tanda tangan situ tanda tangan sini kejak-kejak dia bom sana dia bom sini itulah Itulah janji Yahudi yang tak boleh dipakai dan tak boleh dipercayai. Yang kedua orang yang berani berbohong kepada Allah berarti dia jauh lebih berani berbohong kepada manusia. Kalau dengan Allah Taala apa dia sumpah main-main, dia bersumpah dengan nama Allah Taala main-main sumpah palsu. Jadi kalau lah dengan nama Allah pun dia main dengan manusia, tabar. Tak usah duduk haraplah orang macam ni yang kita nak percaya. Tak mungkin. Yang ketiga penegasan tentang keyakinan umat Yahudi bahawa semua manusia selain Yahudi adalah najis. Ui, dahsyat. Orang lain daripada Yahudi, kotor. Najis. Harta dan kehormatan orang lain halal bagi mereka kerana menurut anggapan mereka, orang-orang Yahudi lah yang beriman sementara orang-orang selain mereka adalah kafir. Orang Yahudi je orang yang betul. Yang lain tu tak betul belakang. Itu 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 anggapan Yahudi kepada kita. Dia panggil Sya'bullahil Mukhtar. Apa ni manusia yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla popok dia. Yang keempat, besar dosanya bagi orang yang mengkhianati. Besar dosanya bagi orang yang mengkhianati janjinya demi keuntungan duniawi. Jadi kita tuan-tuan boleh boleh ambil perhatianlah dan ambil jaga diri baik-baik. Kita jaga kita. Jangan dipenomenakan dalam masyarakat berjanji bohong. Buat apa saja perjanjian kelentong. Jadi jangan. Sebab ini perbuatan yang salah, yang besar dosanya. Demi kelangsungan kedudukan ataupun kekayaan ataupun apa saja perniagaan. Begitu pula orang yang bersumpah palsu demi mencari harta. Sebagaimana hadis yang kita baca tadi. Man halafa ala yaminin. Yastahiku biha malan wahwa fiha fajirun laqiyallahu wa huwa ghadban siapa bersumpah dengan suatu sumpah yang dengannya ia akan memperolehi harta ambil harta orang dengan sebab sumpah maka dia akan bertemu dengan Allah sementara Allah amat murka kepadanya hadis akhrajahu al-bukhari wa muslim kita mengatakan itu cukup berbahaya para jemaah sekalian kemudian kita berpindah kepada ayat 78 eh kita ambil satu ayat lagi untuk perbincangan kita pada kali ini kerana ada masa lagi. Wa inna minhum la farīqan yalwun alsinatahum bil kitābi li taḥsabūhum minal kitāb wa mā huwa minal wa huwa min wa ma huwa min 'indillah wa yaquluna 'anallahi alkaziba wa hum sesungguhnya di antara mereka ada segolongan yang memutar-mutarkan lidahnya baca kita belik orang panggil putar belik ha memutar-mutar lidahnya mana baca ke Allah cari makhrab begini rapat ha. tapi bohong punya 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 tindakan naudzubillah supaya kamu menyangka apa yang dibacanya itu sebahagian daripada kitab Taurah. Ha, kitab dia lah. Padahal ia bukan dari kitab. Dan mereka mengatakan ia yang dibaca itu datang dari sisi Allah. Padahal ia bukan dari sisi Allah. Mereka berkata dusta terhadap Allah. Sedangkan mereka mengetahui. Jadi tengok dia punya mufradat ataupun syarhul kalimat. Wa inna minhum la fariqah sekelompok orang Yahudi yang sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Ah ha, jadi dia mari duk baca kitab-kitab Taurat dia belit lidah-lidah kata orang. Apa lidah-lidah? Yalwuna, yalwuna alsinatahum. yakni orang Yahudi itu memutar-mutar lidahnya dengan berkata-kata seolah-olah mereka membaca kitab. Main ha, mai. Mai bahasa kata orang, mai bahasa yang cukup uh, yang cukup berbahaya ni, cukup berbahaya. Tengok dia kata apa ya, ni? Ya'ni mereka membelokkan perkataan secara sengaja. Contohnya asal kata al al-liyu bermakna membelokkan. Ha, Al-lay. Yalwuna. Al-lay. Membelokkan. Seperti memiringkan kepala. Di antaranya ada pun layan layan bi al sinatihim yang ini menyimpang dari kebenaran. Tapi kita dengar dia baca tu oh, kok Allah macam kita Allah dah. Ha, Rupa-rupanya dia guna bahasa Arab yang tak apa benda. Hmm. Dalam hadis yang sahih juga ada dikatakan al-layyu bermakna menunda-nunda janji. Jadi orang yang main-main dengan janji. Sebab itulah Nabi kita larang orang main dengan janji ini cukup bahaya. Dalam hadis Nabi kata layyul wajidi zulmun yahillu 'irduhu wa 'uqubatu. Layul, lay, layyul wajid. Artinya menunda-nunda dalam membayar hutang bagi orang yang ada kemampuan. Orang ni ada kemampuan tapi layu. Duk main lembek tengok tak nak bayar. Ha, belik sana belik sini. apa jadi? Allah merupakan satu kezaliman. Yang dapat menghalalkan kehormatannya dan menghukumnya. Mana kita boleh celah orang ni. Itu makna yahillu irduhu. Maknanya kehormatan dia, boleh kita celah. Boleh kita kutuk. Sebab dia ada harta tak nak bayar hutang. Hadis ni rawahu Abu Daud. Wa Ahmad wa Nasai bi sanadin hasan. Sanad dia baik. Nah, jadi Allah Ta'ala sebut kepada kita. Lai yalwuna. Mana mai lidah. Mai bahasa. Wa ma huwa minal kitab. Padahal kata-kata yang diucapkan itu bukanlah daripada al-kitab. Bukan. Wa yakuluna alallahil kaziba. Ia ni mereka berbohong atas nama Allah untuk tujuan-tujuan bersifat. Uh, sifat tak baik. Kan? Cerita dia kita tak payah kita nak tipu orangnya hmm. apa ni ya ala li aghradin semata-mata tujuan kebendaan <coughs> dia panggil tipu je bersifat material itu dia mana benda alam madah baiklah makna ayat secara umum maksud ayat yang kita bincang ni ayat 40 apa ni 78 ni ya? Ayat ini masih berbicara tentang kaum Yahudi untuk membongkar kejahatan-kejahatan mereka. Allah SWT memberitahukan bahawa ada sekelompok Yahudi yang suka memutar-mutar lidahnya dalam berkata-kata untuk mengelabui mengelabui orang yang mendengarnya. Seolah-olah mereka membaca kitab Taurat. <tuh> Dan apa-apa keterangan oleh Allah Azhar di dalamnya, tetapi apa yang mereka ucapkan itu sedikit pun tidak berasal dari kitab yang diturunkan oleh Allah, tetapi itu hanyalah kebohongan belaka. Mereka mengatakan pada kalian bahawa yang mereka ucapkan itu berasal dari Allah. Ini bohong tipu. Padahal bukan dari Allah mereka mengucapkan pembohongan atas nama Allah Taala demi untuk mem, apa ni mengambil mata benda dunia pangkat kedudukan yang rendah dan kekuasaan yang palsu. Nah, jadi kita janganlah. Karena itulah para jemaah sekalian kita sangat ber, menaruh kebimbangan apabila ada di kalangan kita ini orang yang bermain-main dengan sumpah-sumpah ataupun bermain-main dengan janji-janji menjadi satu normalisasi Suatu masa lagi satu normalisasi orang bercakap bohong, tak ada tak ada rasa malu, tak ada rasa bersalah. Na'uzubillah. Baiklah sebagai kesimpulan kepada perbincangan kita ini, apa yang kita nak simpulkan? Yang pertama pelajaran yang dapat diambil dari ayat 78 ini yang pertama penjelasan tentang tipu daya dan penyesatan yang dilakukan oleh Yahudi kepada manusia dengan uh, apa ni menggunakan berselindung di sebalik nama agama dan ilmu padahalnya tipu ya ini kita takut ni sebab sebahagian daripada pendakwah-pendakwah uh, kita pun ada juga perangai ni Ini agama ini agama berselindung di sebalik nama Ahlus Sunnah wal Jamaah tapi ajaran dia tu ajaran batiniah, ajaran yang mari daripada luar Islam. Ini bahaya. Kita percaya tu gak. Siapa dia lawan kena. Siapa dia engkar, orang dia akan mendapat label tertentu dituduh. Kita kata ini perbuatan yang cukup berbahaya kepada golongan ini. Yang kedua, kelancangan orang-orang Yahudi berbohong kepada Allah dan kepada umat manusia, padahal mereka sedar akan pembohongan mereka itu. Sungguh sebuah keburukan yang sangat besar dan kezaliman yang luar biasa kepada mereka. Yang ketiga, peringatan bagi setiap Muslim agar tidak mengikuti sikap Yahudi yang menyesatkan dan berbohong atas nama Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam demi mengejar tujuan dunia yang fana ini. Jadi itu tiga pengajaran saya simpulkan perbincangan kita ini kita simpulkan pada jemaah sekalian iaitulah bahawa sifat yang buruk yang ditunjuk oleh Yahudi iaitulah sifat batal suka berjanji dan membatal perjanjian suka bersumpah dengan sumpah palsu dan suka membuat ulasan dengan otak sendiri bukan berdasarkan pada wahyu ha, ini kita takut ini agama ini agama dimasukkan ke dalam agama ini ajaran-ajaran yang tidak ada dalam agama yang terasing daripada agama kita mengatakan ini cukup merbahaya kita percaya sebab orang mendakwa agama kenapa kita tak percaya nah, tapi sebenarnya bukan daripada agama daripada kelentongan yang dibuat oleh orang-orang agamawan di atas nama agama nah, cukup merbahaya jadi kita belajar daripada sifat keburukan orang Yahudi ini untuk kita umat Islam berhati-hati dan menjauhkan diri daripada kelompok-kelompok yang mendakwa sebagai ahli agama tapi sebenarnya tidak mengikut peraturan disiplin wahyu dan juga disiplin sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setakat pertama lah itu, insya-Allah kita akan sambung dalam siri akan datang ayat bermula ayat 79 insya-Allah dalam siri-siri uh, yang berikutnya. Jadi sekarang ni kita <coughs> kita tamatkan di sini subhanakallah walhamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik